Selamat petang bos, Toyota Estima 2.4 Auto tahun 2007. Kereta masih cantik, cat dah baru, condition semua okey, tak ada masalah. Kereta ni hanya boleh loan kedai sahaja. Kalau nak beli cash pun boleh. Kalau berminat boleh datang kedai, tengok kereta, boleh test drive. Kereta ni accident free. Jom kita tengok bahagian dalam. Dalam masih cantik lagi. 8 seater. Kereta ni ada satu power door. Kereta ni guna push start button. Aircon semua okey, sejuk, tak ada masalah.